back to the sister channel and don't forget to subscribe, like, share, comment and click button. Oh, saya nak mandi. Hari ni kita nak mandi kolam. Kolam kat mana bah? Pulai Spring Resort. Bukan. Resort ni kat mana bah? Dekat Pulai. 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 Dan namanya Pulai Spring Resort. Kakak itu momek. Pina dah timbul. Okay guys, so kita dah siap mandi. Dia tak rakam banyak. Kita dah siap mandi. So guys, sekarang ni kita ada dekat Ion. Kita nak pergi solat kejap. Kita nak solat kat Ion. Lepas tu kita nak pergi beli wafer dengan kopi Saigon. Hai. Ini anak dah saya. Namanya kakak. Kakak pula. Cik Nur Raymond. Cik Kembang. Aku Cipi. Ini seorang lagi. Ni Befa. Anak Koya. Indong.